jagung padu ada lemon pudina sedap dia. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Ada plastik dia. Ada. Ada dia kini ni. Kenapa? Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. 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 Roti John Wick, dengar roti John. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Roti John Wick. Roti John, singa roti John Wick. Roti John Wick. Singa roti John. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Halo. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Tidak. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. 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 Lemon pudina bang. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada. Jagung padu ada lemon pudina sedap ada.
sampai dalam kereta dekat luar. So hari ni kita datang bazar seorang-seorang memandangkan maybe hari ni hari last, tak silap saya hari last lah, bazar Ramadan because of Selangor kena PKP, KL dan Selangor kena PKP. So hari ni hari last bazar Ramadan. So hari ni kita ambil kesempatan nak pergi untuk tahun ni lah bazar Ramadan. So hasil barang yang kita beli ni, kita ni seperti biasa, I beli roti john ayam mozzarella cheese dede. Nanti kita review masa buka puasa. Besar, berat. Harga dia sebenarnya RM17, tapi dia bagi kat kita tadi RM15. Dia bagi diskaun. Lepas tu kita beli ayam percik 2. My sister request tadi nak ayam percik. Saya beli ayam percik tu. Dia dah bungkus dengan kuah-kuah sekali. Dia dah buka dia punya buluh dia tu. Ayam percik. Lepas tu kita dapat juga akhirnya air tebu. Tapi kali ni kita beli yang tak campur gula, yang tak campur ais. So nanti balik kena campur ais, campur gula sebab brother tu pesan kalau tak kena kencing manis. Kita beli 4 botol untuk ni dan my sister ada 4 botol lah. Maybe kita so ada air tebu. Okay, ni ada buah potong. Okay, ni je lah hasil kita shopping di Baazar Ramadan PKNS untuk hari ni sorang-sorang. So tadi habis lebih kurang semua ni dalam ada balance tadi RM50, ada balance RM8. So semuanya dalam RM42. Okay, bye. Kita balik rumah.